Malam-malam jangan keluar malam-malam, bahaya. Sekarang ni zaman samun, rompak, tahu tak? Hantu lagi ni, malam raya, hantu dah bebas. Ah, sembelah hantu ni. Mana ada hantu, anak? Nampak hantu anak cincin lah. Anak hantu tak takut. Anak urang anak takut. Datang bawa suara, tak ada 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 tak matilah. Hantu anak tak takut. Hantu biasa-biasa saja kan? Ya, boleh berhenti kah? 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 Wah, wah. Ana tidak sebadan lah ana rasa. Pinggang ana sudah goyang lah. Ente keluarlah, keluarlah. Apa hal? Belakang tengoklah, belakang tengoklah, belakang tengoklah. Alah dia ni. Keluar. Keluar, keluar. Kenapa kacau orang? Ha? Kan dah cakap. Mentang-mentang sebulan kena pasung, kena rantai. Ini hari malam raya bebas. Bawa beg lagi. Ah, dah hati nak kacau orang. Balik. Ai chip, ai chip. Pergi balik. Rantak kau. Balik. Tak badannya besar macam ni. Siapa punya cadar dia pakai? Hui. Berani dia lompat. Itu... itu hantu apa lah kawan? Hantu apa itu? Ha? Dia pontianak. Kenapa lompat lah? Pontianak terbang lah. Mana ada pontianak lompat? Kalau macam itu terbang, mana mahu? Dia dah tukar nama dah. Bukan pontianak, dia pontiamak kot. Ha? Dah, jom. Kita teruskan. Nanti. Tapi kenapa macam kawan boleh salam, boleh salam, boleh tumbuh, boleh angkat, boleh menyebab? Kenapa lah? Masbal adil, ma'adil. Oh, pasal tu kawan. Biasalah saya ni nampak je baik macam ni. Dalaman jahat. Saya tak puasa, tak semayang. Mencuri, merompak. Anda tak percaya lah. Ente muka baik lah. Ente tolong anda berhenti berjalan kereta. Mana muka ini macam tak ada sembahyang. Biasalah. Naik.